Hello semua, apa khabar? Assalamualaikum dan selamat bersahur. Saya Dahlia Syazwan. Dan saya Lian Farhan. Okeylah, sempena bulan Ramadan ni kan, Dahlia, HKM telah bersiaran di pelbagai lokasi yang berbeza. Kita ada pernah Uchida Court, ke Klasik Berani, ke Cafe Screen. Pada hari ini, HKM akan bawakan anda berita-berita hiburan yang terkini di Ibu Pejabat Warner Music Malaysia di Mutiara Damansara. Yes, betul Tok Alif. Memang suasana kat sini dah macam meriah, dah macam hari raya dah rasa. Betul. Jadi terima kasih kepada Warner Music kerana menaja lokasi dan juga sajian bersahur kita untuk hari ini. Okeylah, pada hari ini kan Dahlia, kita bukan saja nak cerita tentang artis-artis daripada Warner Music sendiri. Kita juga ada seleksi cerita-cerita artis yang lain. Jadi setia bersama kami selama setengah jam ini kan Dahlia? Yes, dan kita akan mulakan H Live hari ini dengan perkembangan mengenai Ahmad Idham. Ya, betul. Dia cakap kos bukanlah faktor utama untuk memastikan kualiti sesebuah filem. Tapi kan Dahlia, Ahmad Idham kata yang intipati sesebuah karya tu menjadi menarik untuk memancing penonton tonton. Itu yang penting sebenarnya. Sebelum ini abang pernah banyak keluarkan filem dan juga drama, telemovie dan sebagainya kan. Sejauh mana you rasa peredaran kualiti filem kita pada masa sekarang? Daripada sudut teknikal, kita memang way ahead banyak. Kita punya teknikal, kita tidak ada isu langsung teknikal kita. Tapi kualiti daripada sudut intipati penceritaan, kita masalah banyak daripada sudut itu. Kerana kita punya skop penceritaan tu terlalu kecil kerana pasaran kita terlalu kecil. Kita tahu kalau macam idea tu bagus tapi tak boleh nak buat juga dekat Malaysia sebab mungkin sebab kos tak cukup, bajet tak cukup dan secara tak langsung membuatkan kita punya kualiti tu memang tak boleh nak naik. Saya tak akan setuju kalau orang kata kos itu menentukan kualiti sebab kita dalam dunia digital. Tapi yang penting ialah intipati. Kalau kita tengok dekat luar negara yang membuatkan filem itu berkualiti selain daripada jalan ceritanya sendiri, juga barisan pelakonnya juga sebab diorang ada bajet yang besar. Jadi secara tak langsung, apa yang diorang lakukan itu memang nampak real. Pendapat abang macam mana? Itu bergantung pada cerita lah. Kalau cerita yang lebih kepada science fiction, dari sudut CGI ke apa, yes. Kos itu penentu seberapa hebat you boleh buat action dia, seberapa hebat you boleh buat CGI dia. Sebab kalau you tak ada duit, tak boleh buat. Tapi daripada sudut jiwa cerita, penceritaan, CGI ke apa, kalau cerita dia hancur, dia akan hancur. Jadi betul, kalau kos yang tinggi itu boleh mengetengahkan certain area, but tidak semua area. Dia bergantung kepada selera penonton. Pendapat you sendirilah, sejauh mana kualiti filem dekat negara kita ni boleh sampai ke luar negara yang orang boleh terima? Dia sebenarnya benda itu bukan satu benda yang kita boleh bercakap offhand saja. Dia memerlukan satu perancangan yang rapi. Dia bukan perancangan hanya daripada sudut mikir quality. Dia tidak. Human capital development tu kita masalah. Adakah ini secara langsung membuatkan abang akan mengehadkan filem-filem abang supaya tak adalah keluarkan setiap tahun kan, untuk mengekalkan kualiti itu? Tak, dia bagi saya isu berapa filem saya keluar, saya tak pernah ada isu. Isu ni selah saya nak dapat ideas. Kadang-kadang kau dapat idea 10 filem saya boleh keluar. Kalau tak ada idea satu filem pun susah. Because filem at the end of the day is all about you are selling ideas. Ideas yang you harap orang akan suka. So these are the things yang kita kena tengok.